kita unboxing lock untuk helmet. Betulkan helmet lock. Ada chain ni. Masuk kat helmet, buat kat motor, dia senang. Mana sini? Kosong. Dia mula kosong. Okay. Facing on you. Ke depan ni kosong. Okay. Push button. Push button ke bawah. Oh, dia tarik macam tekan tarik sini. Ini tarik bawah. Ini set forward and hold button. Set you to maju lah. Okey lah, kita masuk. Sekerja saya maju sudah 10. Okey, kita set. Ini yang berapa